Kita apa yang hangat hari ni ya? Bayaran cukai. Alah, cukai rumah belum bayar. Lawannya warna emerald green dia ni. Aku kena cepat. Jom bayar cukai harta segera. Caranya begitu mudah. Anda diberi pilihan untuk memilih tetapan bahasa yang anda mahukan. Seterusnya, tekan pada tetapan cukai tafsiran. Terdapat dua kaedah yang boleh digunakan, iaitu pertama, sekiranya anda tahu nombor akaun bercukai, boleh memasukkan terus nombor tersebut. Nombor yang kedua, boleh juga terus mengimbas barcode nombor akaun yang tertera pada bil anda. Perkhidmatan mesra, anda dikehendaki membuat simakan atas kesahihan butiran cukai sebelum meneruskan proses pencetakan. Kini, anda telah memiliki bil cukai yang baru dan sedia untuk dibayar. Terusnya, cara untuk membayar lebih kurang sama sahaja seperti mencetak cukai. Anda boleh memasukkan nombor akaun mahupun mengimbas barcode secara langsung. Untuk makluman, semua kad boleh digunakan kecuali Maybank. Transaksi WAVE hanya dibenarkan jika cukai di bawah RM250 Malaysia. Jika melebihi RM250 Malaysia, sila masukkan kad dan nombor bank akaun untuk pengesahan. Akhir sekali, setelah selesai membuat pembayaran di kios pembayaran, anda perlu hadir ke kaunter kewangan untuk menebus hadiah eksklusif daripada staf Majlis Perbayaran Kulai dengan hanya menunjukkan resip bayaran anda seberdatan. Setiap mereka yang terawal layak memiliki beg eksklusif secara percuma. Sudahkah anda menjelaskan cukai harta anda? Dah bukan? Bayar dan dapat hadiah. Jom dapatkan beg ini selagi stok masih ada. Apa pendapat anda?